إلى المدرسة. Welcome back to school. Pada hari ini kita akan belajar lughatul fasli, iaitu bahasa yang kita gunakan di dalam kelas. Apa itu? Yang pertama ialah ucapan salam. Kedua, selamat pagi. Ketiga, tanya khabar. Keempat, duduk dan berdiri. Kelima, terima kasih. Dan terakhir, keenam, keluar ke tandas. Ucapan salam. Assalamualaikum. Maksudnya, salam sejahtera ke atas kamu. Waalaikumsalam. Dan salam sejahtera ke atas kamu. Ucapan selamat pagi. Sabah al-khir. Selamat pagi. Sabah al-nur. Selamat pagi. Bertanya khabar. Kaifa halukum? Kamu semua apa khabar? Nahnu bi khair. Kami baik ataupun kami bagus. Ucapan duduk dan berdiri. Kiaman. Bangun. Ijlis. Duduk. Kiaman. Bangun. Ijlis. Duduk. Ucapan terima kasih. Syukran jazilan. Terima kasih. Afwan. Sama-sama. Syukran jazilan. Afwan. Keluar ke tandas. Ya ustazah, ismahli bil khuruji ila al-hammam. Wahai ustazah, izinkan saya keluar ke tandas. Tafadhal. Silakan. Ya ustazah, ismahli bil khuruji ila al-hammam. Tafadhal. Baiklah, aktiviti hari ini ialah mendengar dan bertutur. Tugasan yang perlu dilakukan ialah aktiviti bersama keluarga di mana murid-murid perlu melakonkan perbuatan dalam kelas ini mengikut kreativiti masing-masing dan hantar video kreatif tersebut kepada Ustazah Siti melalui talian WhatsApp Ustazah ya. InsyaAllah ada ganjaran untuk video yang paling kreatif. Selamat mencuba! Syukran, ma'assalama wa ila liqa. Ini Anizul Ali. Beri selamat sanawat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabah al-khair. Sabah unum. Kaifa halukum? Ni'mal kafi. Al-khair. Syukran jazilan. Afwan. Oh, it's mine.